Kalau tak salah hari ini pelajaran terakhir. Ya, tamat hari ini ya. Peluk kuning hari ini ya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita masing-masing taufik untuk dapat sekali lagi hadir dalam majlis pagi ini, yaitu pelajaran yang ke-120, giliran hadis Nabi, di bawah tajuk talfiq dan persoalannya. Mungkin ada sebahagian kita tak biasa dengan istilah talfiq. Nanti kita akan jelaskan makna talfiq. Nah, untuk membahas bab ini, kita akan merujuk hadis sahih riwayat Bukhari Muslim yang dalam istilah ilmu hadis dipanggil muttafaq alaih. Tolong ikuti, muttafaqun alaih. Makna literal translationnya muttafaq alaih, disepakati bersama. Dari kata ittifaq, yakni disepakati bersama oleh dua syekh hadis. Syekh hadis yang dimaksudkan siapa? Bukhari dan Muslim. Yes, itu dia Syekhul Hadis yang paling terkenal, Bukhari dan Muslim. Disepakati. Itu sebabnya kata ulama, hadis muttafaq alaih ini, dia punya kedudukan betul-betul di bawah Al-Quran. Dari segi kekuatan penghujahannya. Baru setelah itu hadis riwayat Bukhari saja. Baru setelah itu hadis riwayat Muslim saja. Baru hadis Imam Ahmad, Tirmizi, An-Nasai, itu di bawah semuanya. Yang tertinggi dalam bidang hadis yang paling kuat, betul-betul terletak di bawah Al-Quran, hadis apa tadi? Muttafaqun alaih. Maknanya disepakati oleh dua Syekhul Hadis, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey. Bunyi hadisnya yang berkaitan dengan talfiq, tolong ikuti. An Abdullah ibn Amrin ibn al-As qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Terjemahan hadis. Terjemahan hadis daripada Abdullah bin Amr bin Al-As. Katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu dengan menariknya dari hamba-hambanya. Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu, maksudnya dari permukaan bumi, dengan menariknya dari hamba-hambanya. Maknanya manusia tiba-tiba lupa. Bukan begitu. Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu dengan menariknya dari hamba-hambanya. Tetapi dia, yakni Allah, mencabut ilmu dengan mematikan ulama, orang-orang alim. Itu cara Allah mencabut ilmu dari permukaan bumi, iaitu dengan mematikan para
alim ulama. Sehingga jika tidak ada lagi seorang alim pun, maka manusia akan mengangkat juhala. Juhala adalah bentuk plural daripada jahil, yaitu orang-orang yang jahil sebagai pemimpin mereka, ruasa, sebagai rais mereka, sebagai leader mereka. Lalu jika mereka juhala ini yang dijadikan pemimpin ini ditanya, maka mereka pun memberi fatwa tanpa ilmu. Aftau bighairi ilmin. Mereka memberi fatwa tanpa ilmu. Akhirnya mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Muttafaq alaih, iaitu hadis diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim. Hadirin dan hadirat, sekali lagi Ustaz suka ulang, terjemahan Al-Quran atau hadis Nabi ada berapa jenis? Dua. Pertama, terjemah harfiah. Itu yang kita terjemahkan tadi. Direct translation atau literal translation. Sedangkan satu lagi, terjemahan namanya terjemah ma'nawiyah. Nama lainnya untuk Al-Quran adalah tafsir atau tadabbur. Namanya untuk hadis namanya syarah. Maka kita jumpa syarah. Syarah inilah terjemah ma'nawiyah. Di antara dua terjemahan itu, dalam kita mengambil hukum atau kesimpulan hukum, hendaklah melalui terjemah ma'nawiyah. Tak boleh sekedar terjemah harfiah. Di sinilah kita nampak. Bagi yang nampaklah. Yang tak nampak juga. Baca Quran, makhrajnya bagus, tajwidnya. Lagu juga bagus, tarannum. Terjemah harfiah pun tak tahu. Apalagi terjemah ma'nawiyah. Boleh faham? Kita berani kata, awak baca Quran, bagus bacaan, faham terjemah harfiah pun masih belum cukup. Betul tak? Tapi baguslah daripada tak faham, fahamlah. Tapi macam Ustaz gunakan istilah pagi ini di Bangi, kuliah subuh. Di sana Ustaz diminta untuk membahas Al-Asma'ul Husna. Ustaz kata setiap nama Allah ada sifat di dalamnya. Betul tak? Mustahil Allah memberi dia satu nama, lalu dia tidak memiliki sifat dalam nama itu. Betul tak? Allah mutakallim, mestilah ada sifat kalam. Itu sebabnya Quran dipanggil kalam Allah. Kalau Allah itu Al-Hayyu, Maha Hidup, mesti ada sifat hayat di dalam Al-Hayyu. Mustahil Allah mati. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha Melihat, mestilah ada sifat basar. Mustahil Allah buta. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami, Maha Mendengar, mesti adalah sifat sama. Mustahil Allah peka. Nah, di situ saja melalui Al-Asma'ul Husna 99, di situ saja ada berapa sifat Allah? 99 pula. Betul tak? Mengapa awak kata yang wajib kita ketahui hanya 20? Kemana 79 awak campak? Tak saya jawab, cuma fikir sajalah. Siapa menentukan hanya 20? Sedangkan syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99. Tolong ikuti hadis riwayat Bukhari Muslim. Kuat tak? Muttafaq alaih. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma. Mi'atan illa wahidah. Man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Jadi syarat masuk syurga, awak mesti pelihara Al-Asma'ul Husna yang 99. Ada berapa makna memelihara Al-Asma'ul Husna? Ada 3. Hitung, mesti tahu dalam jumlah berapa tadi? 99. Yang kedua, fahami maknanya satu demi satu. Betul tak setiap nama berbeza makna? Al-Hayyu lain, Al-Qayyum lain, Ar-Rahman lain, Ar-Rahim lain. Dan yang ketiga,
berdoa kepada Allah dengan menyebut Al-Asma'ul Husna. Oleh sebab itu, menetapkan 20 yang wajib kita ketahui. Bukan dari Nabi, bukan dari sahabat. Hanya hendak minta mereka berfikir. Kalau Ustaz tambah, supaya jangan kecil hati, belajar sifat 20 boleh. Mengapa tak boleh pula? Boleh. Cuma berani tak kita katakan bahawa 20 itu belum cukup? Mungkin istilah begitu agak lunak sedikitlah. Betul tak kalau 20 itu kurang dari suku? 99 dekat dengan 100, setengah 50. Suku 25, ini hanya 20. Okey, tak usah banyak-banyak yang macam ini. Ustaz faham. Yang dengar di luar tu, yang tak asub sifat 20, dia tak suka. Betul tak? Malah pandai pula buat hadis. Siapa tak hafal sifat 20, tak diterima salatnya. Allahu Akbar. Dari mana ini awak dapat? Okey. Ustaz berbalik. Membaca Quran. Bagus. Tajwidnya, tarannumnya. Mengetahui terjemah harfiah. Bagus tak? Daripada tak tahu. Tapi kita berani tak bercakap bahawa terjemah harfiah belum cukup lagi. Sebab tak mengamalkan ni mesti tahu tafsirannya. Boleh faham tak? Okey, kita berbalik kepada syarah al-hadis. Dalam hadis sahih di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan bahawa cara Allah mengangkat ilmunya dari permukaan bumi bukanlah dengan mencabutnya dari ingatan hamba-hambanya sehingga mereka menjadi lupa dan akhirnya jahil. Bukan begitu caranya. Tetapi caranya ialah dengan mematikan para ulama. Itu sebabnya kita sedih tak meninggal dunia Pak Hamka, meninggal dunia Syekh bin Baz, meninggal dunia orang-orang alim dunia. Satu demi satu. Itu cara Allah rupanya hendak mencabut ilmu dari permukaan bumi. Sehingga apabila orang alim sudah pupus, sudah terhakis, sudah habis, maka manusia akan mengangkat pemimpin-pemimpin mereka yang jahil. Dan jika pemimpin yang jahil itu ditanya, maka mereka akan mengeluarkan fatwa tanpa berlandaskan ilmu dan hujah yang nyata. Akhirnya, bukan saja mereka, pemimpin itu akan sesat, tetapi mereka juga akan menyesatkan orang lain. Oleh sebab itu berbahaya tak bila dapat mufti yang ilmunya tidak luas? Bahaya tak? Apalagi dia ada autoriti untuk memberi fatwa. Kita syukur Alhamdulillah, kita punya mufti wilayah persekutuan, orang yang memang luas ilmunya. Betul tak? Banyak menulis. Masya Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tuan Mufti kalau tak disebut yang lain jangan kecil hati ya. Sebab kami orang wilayah persekutuan. Demikianlah keadaan akhir zaman sebagaimana yang telah dibayangkan, sebagaimana yang telah dibayangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, tolong ikuti, inna min asyratis saah an yurfa'al ilmu wa yaksural jahlu. Rawahul Bukhari. Sesungguhnya di antara tanda-tanda hari kiamat ialah ilmu akan dicabut dan kejahilan pula akan merata. Ilmu akan dicabut, kejahilan akan merata, meluas. Dan ilmu akan dicabut tadi dengan cara macam mana? Dengan mematikan para ulama satu demi satu. Okey, kita pindah kepada fasal yang lain. Islam, agama ilmu dan yakin. Islam, agama ilmu dan yakin. Dengan kata lain, dia bukan agama keturunan. Dia bukan agama ikut-ikutan. Dia bukan agama taklid, buta. Agama Islam di atas keyakinan. Agama Islam diasaskan di atas keyakinan
Dan keyakinan mestilah berasaskan ilmu. Betul tak? Macam mana tak yakin kalau ilmu tak ada? Keyakinan yang terbina bukan atas dasar ilmu. Keyakinan yang terbina bukan atas dasar ilmu boleh membawa kepada kepalsuan dan terdedah dengan kesesatan. Dan ilmu yang meyakinkan tanpa diragukan sedikit pun, dan ilmu yang meyakinkan tanpa diragukan sedikit pun, lebih-lebih lagi jika menyangkut perihal akidah dan cara kita beribadat untuk mendekatkan diri kepada Allah yang Maha Ghaib, ialah segala yang datang daripada Allah dan segala yang datang daripada Rasul-Nya. Baru boleh sampai ke peringkat yakin. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini sebagai tambahan. Pagi tadi Ustaz perkenalkan di Bangi dalam kuliah subuh, sifat Allah dua saja. Pertama, sifat kesempurnaan. Yang satu lagi, menafikan dari Allah sifat kekurangan. Sifat kesempurnaan dipanggil subutiyah. Tolong ikuti, subutiyah. Menafikan dari Allah sifat kekurangan namanya salbiyah. Betul, salbiyah. Ya, Kak Salbiyah. Ya, boleh. Sebut nama Salbiyah senyum beliau. Jika kita bandingkan subutiyah dengan salbiyah, mana yang lebih banyak dalam Al-Quran? Subutiyah, bukan salbiyah. Salbiyah sedikit saja. Dalam ayatul kursi, salbiyah itu dua saja. La ta'khuzuhu sinatu wa la naum. Allah tidak ngantuk dan tidak tidur. Yang lain-lain itu Al-Hayyu, Al-Qayyum dan lain-lain semuanya subutiyah. Ustaz kata pada mereka, walaupun Allah ada sifat salbiyah, tapi sifat salbiyah bagi Allah bukan sifat kesempurnaan. Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak mati, Allah tidak letih. Salbiyah ke subutiyah? Tidak ni. Salbiyah. Bagi Allah itu bukan sifat kesempurnaan. Bagi manusia barangkali itu sifat sempurna. Dia tidak lupa. Dia tidak letih. Tapi Allah tidak. Alasan mengapa sifat salbiyah menafikan kekurangan dari Allah bukan sifat kesempurnaan. Mengapa? Sebabnya dua. Sebab kekurangan yang dinafikan dari Allah itu tidak wujud di sisi Allah. Betul tak? Apa faedahnya menafikan sesuatu yang tak wujud? Ustaz sempat cerita tadi, Ustaz semalam ke Batam pagi. Balik petang. Sebab sekarang ada 2 flight. Jam 10.40, jam 3 dari Subang ke Batam. Jadi pergi saat pertama, balik jam 4.30 petang dari sana. Karena kesibukan sampai ke bandara. Tahu bandara? Airport. Dia short form dari bandar udara. Allahu Akbar. Tambah lagi. Tambah kita punya vocabulary. Kapal terbang dah berangkat, baru sampai di airport sana. Akhirnya ambil ferry jam 7. Sampai Setulang Laut jam 9. Dapat pula bas TBS jam 10. Jam 2 sampai. Pagi tadi pula ada kuliah subuh di Bangi.
Kalau Ustaz letih, wajar tak? Sebab ini manusia. Allah tak boleh kata Allah tak letih. Sebab letih itu tak wujud di sisi Allah. Tapi, kata ulama fiqah, ulama akidah, di dalam sifat salbiyah, kita boleh dapati sifat subutiyah. Tapi dengan syarat, kita sabitkan yang dinafi. Boleh faham? Kalau senyap tu tak faham lah itu. Ayat positif, kita boleh menjadi ayat negatif. Ayat negatif, boleh kita robah ke ayat positif dengan maknanya sama betul. Exactly. Tapi dengan syarat, kita kena sabitkan yang dinafi. Ruangan ini tidak kosong. Apa lawan kosong? Ruangan ini penuh. Sama tak? Sama tak? Ruangan ini tidak kosong dengan ruangan ini penuh. Sama tak? Ruangan ini tidak gelap. Lawan gelap, terang benderang. Kalau ruangan ini terang benderang. Ruangan ini tidak sempit. Lawan sempit, ruangan ini luas. Sama tak? Oleh sebab itu, kalau dikatakan Allah tidak mati, lawan mati, boleh tak dikatakan sifat sempurna bila kita katakan bahawa Allah Maha Hidup? Yes, macam itu. Itu sebabnya Ustaz beri satu panduan tadi dalam bahasa Arab. Bila kita nafikan sesuatu, kita boleh buat ayat yang lain, tapi dengan syarat kita sabitkan lawan yang dinafi. Ustaz buat contoh mudah. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Ada tak penafian Quran tidak ada keraguan? Ada tak penafian? Penafian maksudnya, Quran ini adalah satu kitab yang tidak ada ragu di dalamnya. Ada tak? Ada. Okey, sebelum kita sampai kesimpulan. Dalam kaedah bahasa Arab, bila noun, kata benda. Kata benda dalam bahasa Arab, betul tak semuanya berakhir dengan baris hadapan? Betul tak? Sabburatun, papan tulis. Kitabun, semua bon. Buku. Jidarun, dinding. Saqfun, atap. Mirwahatun, kipas angin. Mukayyafun, aircon. Mikrofon, bukan bahasa Arab. Handphone, bukan. Itu bukan. Dia memang macam itu. Kaedah dalam bahasa Arab, bila noun di depannya ada lam alif, la nafi, menafikan, dengan adanya la di depan noun, huruf akhir noun tersebut berbaris di atas, ia membawa makna, tolong ikuti, listighraqil jinsi. Huruf nafi untuk menafikan seluruh jenis yang dimasukinya. Jenis. Ustaz buat contoh. Haulun maknanya daya upaya. Quwwatun maknanya kekuatan. Betul tak kita bila berzikir la haula wala quwwata? Ada tak haula? Asalnya haulun. Betul tak wala quwwata? Akhirnya asalnya quwwatun. Tapi dengan adanya alif lam itu, tidak ada satu jenis daya pun kita. Tidak ada satu jenis kekuatan pun kita. Kecuali dengan izin Allah. Betul tak dalam akidah kita macam itu? Keberadaan kita dalam ruangan ini 100% usaha kita ke atau ada campur tangan Allah? Itu namanya taufik Allah.
Itu sebabnya ilahun. Apa makna ilahun? Tuhan yang berhak disembah. Ilahun. Mengapa kita berzikir la ilaha illallah? Betul tak? Itu maknanya peranan lam di depan itu menafikan jenis ilah. Tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Tuhan dari kayu ke, dari batu ke, dari emas ke, dari api ke, dari busut ke, semua jenis Tuhan tidak ada yang berhak disembah illallah, melainkan, nampak tak tauhid kita? Nah, berbalik kepada zalikal kitabu la raiba. Asalnya raibun. Raibun maknanya ragu-ragu. Sekarang dinafikan. Inilah Al-Quran, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Kalau kita ayat negatif itu tidak ada ragu, apa lawan ragu? Apa dawan ragu? Oleh sebab itu, boleh tak kita katakan dengan ayat positif? Inilah Al-Quran. Semua kandungannya adalah meyakinkan. Boleh tak? Yes. Itu sebabnya, siapa ragu, jangan semuanya, setengahnya, satu ayat saja boleh kafir. Kita tak boleh ragu. Sebab semua yang ada dalam Quran adalah meyakinkan. Okey. Berbalik kepada Al-Asma'ul Husna Salbiyah. Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak mati, Allah tidak lemah. Sifat salbiyah bagi Allah bukan sifat kesempurnaan. Tetapi dia mengandung makna tersirat sifat kesempurnaan bila kita sabitkan yang dinafi. Apa dia lawan daripada lemah? Kuat. Allah Maha Kuat, itu dia yang sempurna. Apa lawan mati? Allah tidak mati. Allah Maha Hidup. Allah tidak jahil. Apa makna jahil? Berilmu, pengetahuan. Allah Maha mengetahui. Boleh faham tak? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berbalik kepada ayat. Islam agama ikut-ikutan ke atau agama ilmu dan hujah? Islam agama yakin. Untuk mendapat keyakinan perlu tak punya ilmu? Ilmu yang datang dari mana ini? Yang membuat kita yakin dan tak akan sesat dalam beragama. Dari sumber Quran dan Sunnah. Inilah yang kita kaji setiap hari Sabtu. Quran, Sunnah. Quran, Sunnah. Ilmu tentang itu membuat kita terhindar daripada kesesatan. Ilmu yang macam itulah boleh membina keyakinan. Okey, kita teruskan. Dan ilmu yang meyakinkan tanpa diragukan sedikit pun, lebih-lebih lagi jika menyangkut perihal akidah dan cara kita beribadat untuk mendekatkan diri kepada Allah yang Maha Ghaib, ialah segala yang datangnya daripada Allah dan Rasulnya. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang mempunyai otoriti atau kuasa atau hak bagi umat akhir zaman ini untuk menentukan bagaimana cara mereka bertakarrub. Apa makna bertakarrub? Mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Jika seseorang meyakini bahawa ada hidayah atau petunjuk yang lain yang lebih baik dari hidayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka rosaklah akidah orang tersebut. Bila ada yang mendakwa, ajaran tuan guruku, kiaiku lebih baik daripada yang datang dari hadis, boleh rosak tak? Boleh rosak tak? Sebab bagi kita, orang yang paling tahu tentang cara kita beribadat pada Allah hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barangkali bapa-bapa dan ibu-ibu masih ingat, pada awal buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, Ustaz dah sebut dah, bila rukun iman yang 6 mau diperkecil, dia menjadi 3. Tolong ikuti. Al-Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'su. Al-Wahdaniyah maknanya kita meyakini Allah Maha Esa, dia saja yang berhak disembah. Wahdaniyah dengan tauhid sama.
Ar-risalah maknanya kerasulan. Sebab kita, matlamat hidup kita adalah untuk beribadat pada Allah. Tahu tak kita pada asalnya beribadat pada Allah yang maha ghaib? Jawabnya tak tahu. Takkan tak tahu. Kita hanya tahu melalui apa yang Allah ajar pada Rasulnya. Sebab Rasul terima wahyu. Betul tak? Lalu Rasul membimbing kita macam mana cara kita beribadat. Itu sebabnya perlu ada ar-risalah. Nah, yang ketiga al-ba'su. Apa makna al-ba'su? Bukan bakso. Kebangkitan. Betul tak semua kita akan mati dan nanti akan bangkit dari kubur? Kita bangkit begitu saja ke atau akan ditanya di soal siasat? Soal disiasat. Nah, sebelum kita mati, kita perlu beribadat ikut cara Rasulullah supaya nanti di mahkamah ilahi kita layak ditetapkan oleh hakimnya. Siapa hakim? Allah. Siapa yang akan dipanggil untuk jadi saksi amalan setiap umat? Rasulullah. Ketika Allah memeriksa kaum Nabi Nuh, siapa yang dipanggil? Nabi Muhammad ke atau Nabi Nuh? Ketika Allah memeriksa umat Nabi Ibrahim, siapa yang akan dipanggil? Dan apabila Allah bangkit atau adili umat akhir zaman, siapa yang akan dipanggil? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi 3 tonggak iman ini, yang 6 itu rukun iman, yang 3 ini tonggak iman. Lagi penting, ada kait mengait antara satu dengan yang lain. Al-wahdaniyah dengan ar-risalah, dengan al-ba'su, ada kait mengait tak? Semua kita akan buat persiapan hari akhirat. Persiapan yang macam mana awak mesti beribadat pada Allah, macam mana cara awak beribadat pada Allah, mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika itu yang kita lakukan, insya-Allah kita akan selamat di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita semua akan selamat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Okey. Jika seseorang meyakini bahawa ada hidayah petunjuk yang lain yang lebih baik daripada hidayah Rasulullah, maka rosaklah akidah orang tersebut. Bukan saja akidahnya rosak, malah amalannya juga akan ditolak dan tidak diterima oleh Allah. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Rawahu Muslim. Barang siapa yang melakukan amalan tidak sebagaimana yang kami perintahkan, maka amalan itu ditolak atau mardud. Raddun maknanya mardud. Apa makna mardud? Ditolak, tidak diterima oleh Allah bila kita beramal tidak ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita perlu faham pula ada 2 istilah mengikut dalam agama. Antara taklid dan ittiba'. Tolong ikuti taklid, ittiba'. Taklid maknanya mengikuti pandangan seseorang atau mazhab tanpa mengetahui dalil-dalilnya. Ikut memang ikut, tapi tidak tahu ada dalil ke atau tidak ada dalil, tak tahu. Dengan kata lain, mengikut secara buta tuli. Sedangkan ittiba' pula ialah mengikuti pandangan seseorang atau mazhab dengan mengetahui dalil-dalilnya. Dengan kata lain, mengikuti dengan ilmu atau berasaskan dalil atau nas dari Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Berdasarkan ta'rif di atas, nyatalah bahawa derajat muttabi', tolong ulang, muttabi' adalah lebih tinggi daripada muqallid. Muqallid. Ustaz, jelaskan sedikit. Apa ni muttabi' Ustaz? Hadirin dan hadirat, di dalam bahasa Arab ada yang namanya sifat, ada yang namanya fa'il, ada yang namanya isim masdar, ada namanya isim fa'il.
Ringkasnya macam ini. Islam itu sifat. Fa'il iaitu subjek, orang yang Islam itu dipanggil Muslim. Betul tak? Ihsan itu sifat. Orang yang ihsan, muhsin. Iman itu sifat. Orangnya mukmin, perempuannya mukminah. Ikhlas itu sifat. Orangnya mukhlis. Nah, taklid itu sifat. Orangnya, tolong ikuti, mukallid. Mukallid. Ittiba itu sifat. Orangnya muttabi'. Muttabi'. Mana kalau kita dah faham makna taklid dan ittiba, mana yang lebih mulia dan tinggi derajatnya di sisi Allah? Muttabi' atau mukallid? Mukallid atau muttabi'? Muttabi' maknanya dia mengikut, dia tahu dalilnya. Muttabi' lebih. Apalagi hadirin dan hadirat, Ustaz dah tulis rasanya minggu lepas. Umat Nabi Muhammad terbagi berapa? Lupa. 3. Umat dakwah, tolong ulang. Dakwah, ijabah, ittiba'. Umat dakwah, semua manusia begitu Nabi diangkat jadi Rasul. Tak kira apa latar belakangnya, semuanya, betul tak umat jadi umat dakwah? Umat dakwah dengan makna menjadi sasaran atau target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Begitu Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, setuju tak kalau Ustaz katakan semua agama, hatta agama langit mansukh, cancel, betul tak? Yang berlaku hanya agama Islam. Inna dina indallahil, agama yang Allah redha hanya agama Islam. Umat yang kedua, umat ijabah. Ijabah maknanya menjawab, memberi respon sehingga bersedia memeluk Islam. Namanya umat ijabah. Atau nama lainnya, tolong ikuti, istijabah. Cuma Nabi ada sebut tak bahawa umatnya berpuak-puak menjadi 73? Ada tak? Semua masuk syurga kah? Semua masuk neraka kecuali satu. Hadis lain pula 72 dari 73 neraka kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, siapa golongan yang satu itu?" Nabi jawab, "Mereka yang ikut aku, mereka yang ikut sahabat-sahabatku." Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pengikut Nabi dan pengikut Jamaah, iaitu sahabat Nabi, terutama Khulafaur Rasyidin. Umat 72 tadi yang masuk neraka, mereka umat Muhammad tak? Mereka menamakan diri mereka Islam tak? Apa contohnya? Macam segan-segan tak sebut. Syiah nomor 1. Khawarij, Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Qadianiyah, Islam liberal, semuanya itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab mereka tidak ikut Quran dan Sunnah. Yang ikut Quran dan Sunnah hanya 1 atau 72. Kita Islam, tapi kita yang satu itu. Golongan inilah yang dipanggil ittiba. Apa makna ittiba tadi? Ikut tanpa bangkangan. Setiap yang datang dari Quran dan Sunnah, sikap kita sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami ikuti. Mudah-mudahan kita semua termasuk umat ittiba. Amin ya rabbal alamin. Tapi dengan syarat, jangan tolak Quran, jangan tolak hadis Nabi. Macam mana nak tolak Quran? Satu jenis ragu pun tak ada. Betul tak itu disebut oleh Allah pada awal-awal Quran lagi? Zalikal kitabul la raiba fi. Ini kan ayat 2 Al-Baqarah. Seolah-olah memberi gambaran apa saja yang kamu baca cerita dalam Quran sampai akhirnya benar belaka, yakin belaka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Sekali lagi, untuk lebih memahami, taklid orangnya dipanggil mukallid. Apa makna taklid? Taklid diambil dari kata qalladah. Tolong ulang, qalladah. Mau Ustaz buat contoh? Mau tak?
Ini lembu, tali ini diletakkan di lehernya. Ini bukan lembu ya. Dikalung pada lehernya, kemudian ke hidungnya, lalu dibawa oleh pengembala. Betul tak? Lembu bila ditarik tali yang diikat pada leher dan hidungnya ini, betul tak? Ikut saja. Dia pernah tanya tak, Tuan nak bawa aku ke mana? Pernah tanya tak? Dia tak pernah tanya, kau nak bawa aku ke mana? Pekerjaan inilah namanya taklid. Ada tak istilah dalam bahasa Melayu? Dia itu macam lembu yang dicucuk hidung. Ada tak? Yes, itu dia taklid. Bahasa kita dalam agama, ikut saja amalan-amalan orang tanpa tahu ada dalil ke tak ada dalilnya, nanya namanya apa. Tapi apabila kita ikut juga, tapi kita tahu dalil walaupun tak hafal. Seperti hari ini kita ragu tak melakukan salat tahajud dan witir? Ragu tak? Tak ragu. Kita pernah dengar tak ada dalilnya? Kita buat salat duha, kita buat qabliyah subuh, qabliyah zuhur, rawatib. Ragu tak? Sebab bagi kita dah tahu ada dalilnya dari Nabi SAW. Itu namanya bukan taklid lagi, tapi ittiba. Orangnya apa dia ittiba itu? Muttabi'. Muttabi'. Itu sebabnya barangkali kita masih ingat 3 kurun pertama kan dipanggil salafus saleh. Mereka terdiri daripada yang jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam dipanggil sahabat. Berakhir Nabi wafat. Lalu kurun berikutnya jumpa hanya sahabat. Dipanggil apa? Tabi'in kan? Dari kata ittiba, bukan mukallidin. Mereka tengok sahabat membuat, mereka pun ikut. Kemudian yang sahabat meninggal dunia tak jumpa. Mereka hanya jumpa tabi'in. Kelompok satu lagi apa namanya? Atba'ut tabi'in, mengikut tabi'in. Kan ada istilah ittiba', bukan taklid. Maknanya mereka faham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, antara muqallid dengan muttabi', mana lebih tinggi derajatnya di sisi Allah? Muttabi'. Okey. Fasal berikutnya ta'assub mazhab. Tidak ada salahnya kita mengikuti pandangan imam-imam mazhab. Pandangan mereka perlu kita hormati karena mereka bukan sembarangan orang. Betul tak? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i dan Ahmad Ibn Hanbal, betul tak? Bukan sembarang orang. Orang alim tak? Orang alim. Ilmu mereka sangat mendalam. Imam Syafi'i saja imam kita kan dikatakan hafal Quran umur 10 tahun. Umur hadis Nabi umur 12 tahun. Hafal kitab Al-Muwatta, susunan Imam Malik. Luar biasa. 10, 12 sudah hafal. Kita pula dah 75 tak hafal-hafal. Okeylah. Sebab ada lagi yang lebih buruk. Tahu tak lebih buruk dari kita? Dah 75 masih tak attend kelas. Kita ada jugalah pertambahan. Betul tak hari ini dah genap 120 pelajaran? Maknanya 60 dari hadis, 60 dari ayat Quran. Ustaz tidak minta dihafal ya. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada berapa? 5. Ada tak dari 5 ini hafazan? Kan mengembirakan. Hanya iman, baca, faham, amalkan dan tak ada. Hafal tu tak ada. Kalau hafal memang feel semua. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya sedang dicetak buku Ustaz. InsyaAllah dalam 2-3 minggu lagi siap. Jawaban tepat terhadap pertanyaan kuburan. Soal kubur. Jawaban yang tepat. Setebal ini, lebih kurang 300 muka surat.
penuh dengan ayat Quran, macam mana nak menjawab man rabbuka, ini ayat-ayatnya. Wa man nabiyuka, ini ayat-ayatnya. Sekali lagi ya, bukan untuk dihafal. Kita baca ayat-ayat itu dengan tafsirannya, insya-Allah kita ada maklumat. Betul tak? Maklumat itulah yang akan jawab nanti. Bukan ini ditanya ayatnya, bukan. Apalagi Ustaz ulang sekali lagi lah. Ini bukan promosi. Tapi tidak banyak Ustaz cakap tentang hadis ini. Setelah ditanya orang-orang beriman, man rabbuka, dia jawab, Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Yang jawab itu mulut ke atau amalan? Amalan. Wa man nabiyuka, nabiku Nabi Muhammad bin Abdullah. Wa ma dinuka, apa agamamu? Agamaku Islam. Soalan ini biasa. Cuma yang tidak biasa disebut. Padahal itu ada hadis sahih. Tolong ikuti. Wa ma ilmuka. Dari mana ilmu itu kau dapati? Semua jawabanmu betul. Min aina akhasta hadhil ajwibah. Itu makna panjangnya. Wa ma ilmuka. Dari mana kamu dapat jawaban ini? Mukmin menjawab, tolong ikuti. Qara'tul Quran. Wa amantu bihi. Wa saddaqtu. Sebab aku baca Quran. Dan aku benarkan Al-Quran. Dan aku beriman pada Quran. Dan aku benarkan apa Quran kata. Itu dia jawabannya. Itu sebabnya semua soalan itu hanya boleh dijawab bila kita faham Quran. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Namun demikian kepatuhan kepada mereka, imam-imam mazhab adalah ada batasannya. Dan jangan keterlaluan sampai mengatasi kepatuhan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para imam tidak ada yang maksum. Faham makna maksum? Terpelihara dari? Setuju tak kalau Ustaz katakan para imam hebat macam manapun ilmu mereka, mereka tidak maksum dalam keyakinan kita. Kita beza tak dengan Syiah? Beza tak? Di antara perbezaan kita Ahlus Sunnah dengan Syiah, Syiah ada akidah namanya, tolong ikuti, Ismatul A'immah. Semua imam-imam yang 12 keturunan Sayyidina Ali itu maksum semuanya. Beza tak? Kita hatta Khulafaur Rashidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Betul tak? Bagi kita mereka tidak maksum. Bagi kita yang maksum siapa? Nabi Muhammad sahaja. Itu sebabnya mazhab yang dominan di Iran dipanggil dengan mazhab Ithna Asy'ariyah. Bukan Asy'ariyah, Ithna Asyara. Apa makna Ithna Asyara? Wahid, Isnin, Salasakan sampai Asyara 10. Ihda Asyara 11. Ithna Asyara 12. Apa kaitannya Syiah Imam 12? Karena beranggapan 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Tak pernah buat salah. Kita perasan tak orang Syiah dengan mereka punya imam sangat ta'assub dan fanatik. Tak pernah bangkang. Sebab anggapan mereka semua maksum. Ayatullah ini, ayatullah, semua maksum belaka. Kita, betul tak? Hatta Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, kita tak pernah kata mereka maksum. Kalau tidak maksum, boleh tak pandangan mereka kita ambil dan kita tolak? Boleh tak? Sebagaimana kata-kata Imam Malik ketika berada di samping kuburan Nabi. Apa kata beliau? Pandangan pendapat manusia kita boleh terima dan boleh tolak. Kecuali satu saja manusia yang ada dalam kuburan ini, sambil menunjuk kubur siapa. Betul tak? Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Yes. Hadirin dan hadirat, para imam tidak ada yang maksum. Semua mereka boleh terdedah dengan kesalahan. Itulah sebabnya Islam melarang keras ta'assub mazhab. Apalagi jika pandangan mazhab itu ternyata bercanggah dengan hadis-hadis yang sahih. Bukankah sikap demikian berarti meletakkan derajat imam-imam mazhab di atas derajat Rasul?
Semua imam melarang ta'assub. Ini ya. Termasuk imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Kita baca dulu. Imam Abu Hanifah berkata, haram ke atas orang-orang yang tidak mengetahui dalilku, lalu dia berfatwa dengan pendapatku. Sesungguhnya kami manusia hari ini. Sesungguhnya kami manusia hari ini. Kami berkata begini, dan esok mungkin kami akan menarik balik kata-kata kami. Ada kemungkinan tak? Sebab manusia biasa. Beliau berkata lagi, jika aku mengatakan sesuatu yang bercanggah dengan kitabullah dan perkhabaran Rasulullah, maka tinggalkanlah kata-kataku itu. Jika aku mengatakan sesuatu yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah, Imam Abu Hanifah menasihatkan supaya tinggalkan yang mana satu? Kata-kataku atau tinggalkan Quran dan Sunnah? Kata-kataku ketepikan. Imam Malik berkata, ini imam yang kedua pula. Sesungguhnya aku hanyalah manusia biasa yang boleh salah dan boleh betul. Oleh itu, lihatlah pada pandanganku. Jika ia bersesuaian dengan kitabullah dan sunnah Rasulnya, maka ambillah ia. Dan semua yang tidak sesuai dengan kitabullah dan sunnah, maka tinggalkanlah dia. Lebih kurang senada tak? Yes. Yang ketiga, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Jika hadis itu sahih, maka itulah mazhabku. Maknanya exactly macam yang hadis cakap, itulah mazhabku. Semua hadis daripada Nabi, itulah pandanganku, walaupun kamu tidak mendengarnya daripadaku. Jika kamu dapati dalam kitabku sesuatu yang bercanggah dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka berkatalah berdasarkan sunnah dan tinggalkan apa yang aku katakan. Syafi'i berkata lagi, perumpamaan orang yang menuntut ilmu tanpa hujah atau dalil. Ini kita sebagai penuntut ilmu, bagus sekali ambil kata-kata Syafi'i ini. Perumpamaan orang yang menuntut ilmu tanpa hujah, sama betul halnya dengan orang-orang yang mengumpul kayu api pada malam hari. Mungkin terdapat ular berbisa di celah-celah kayu yang dikumpulnya, sedangkan dia tidak mengetahuinya. Boleh faham maksudnya? Kayu itu kan dengan ular lebih kurang saja besarnya. Orang yang menuntut ilmu tanpa dalil sama dengan orang buta yang mengambil kayu api. Dia pakai rasa saja ambil. Ada kemungkinan tak karena dia tak nampak yang dia ambilnya itu ular yang akan mematuk dirinya. Dia cantik kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Nah, satu lagi kata-kata Syafi'i yang sangat-sangat mengesankan diri kita. Apa dia? Jika kamu dapati pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis Nabi yang sahih. Lagi-lagi senada tak dengan Imam Malik dan Imam Abu Hanifah? Nah, sekarang Imam Ahmad pula, anak murid dari Imam Asy-Syafi'i. Imam Ahmad Ibnu Hanbal berkata, siapa yang menolak hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia sebenarnya berada di ambang kehancuran. Oleh itu janganlah kamu bertaklid kepada aku, kepada Malik, kepada Syafi'i, kepada Auza'i, kepada Sauri, tetapi ambillah dari mana sumber yang mereka mengambilnya. Pada imam tadi itu mengambil dari mana? Quran dan hadis. Inilah yang kita coba belajar. Quran dan hadis. InsyaAllah minggu hadapan kita akan jumpa buku baru. Begitu Pak Manur. InsyaAllah. Buku 5. Kita akan masuk buku 5 minggu hadapan insyaAllah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibnul Qayyim berkata dalam kitabnya I'lam al-Mu'aqqi'in. Semua imam mazhab yang 4 melarang keras kita bertaklid kepada mereka dan semua mereka mencela orang-orang yang mengambil pendapat-pendapat mereka tanpa mengetahui hujah. Nah, sekarang timbul pertanyaan.
Apa itu talfiq, Ustaz? Hadirin dan hadirat, tolong ikuti talfiq. Talfiq menurut fuqaha, maknanya ulama fiqh dan usuliyun, ulama usul atau ulama akidah, makna talfiq ialah menghimpunkan beberapa pendapat daripada mazhab-mazhab yang berbeza tentang sesuatu ibadat dan mengamalkannya bersama-sama. Dari sini hadirin dan hadirat, kita digalakkan tak? Kita digalakkan tak jika dikaitkan dengan talfiq, kita jangan hanya belajar satu mazhab? Betul tak? Maknanya kita kena banyak mendengar. Ustaz ulang sekali lagi. Menurut fuqaha dan usiliyun, makna talfiq menghimpunkan beberapa pendapat daripada mazhab-mazhab yang berbeza tentang sesuatu ibadat dan mengamalkannya bersama-sama. Cuma hadirin dan hadirat, satu perkara yang Ustaz ingin ingatkan. Kita dalam mengamalkan pandangan yang berbeza, kita disuruh supaya mengikuti mana pandangan yang mana satu? Semuanya ke? Atau mana yang lebih baik? Yang lebih baik. Dan yang lebih baik itu tu dengan makna berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan kekuatan dalil? Kekuatan dalil. Okey, kita baca dulu ayat ini. Ustaz maksudkan ayat ini. Ayat di sebelahnya. Ayat 17-18. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fabashir ibad alladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat arahan atau perintah dari Allah supaya menyampaikan berita gembira kepada hamba-hambanya. Cuma hamba-hamba Allah yang mana satu yang mempunyai berapa sifat yang layak mendapat berita gembira dan selanjutnya mendapat hidayah dan digolongkan sebagai orang yang berakal. Coba perhatikan terjemah harfiah dulu. Sampaikanlah hai Muhammad berita gembira itu kepada hamba-hambaku yang mendengar perkataan, yang suka mendengar perkataan, lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Dari perkataan-perkataan itu, mana yang paling baik? Lalu apa kata Allah untuk mereka? Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. 3 orang tersebut akan dapat. Tolong ikuti. Bushra, berita gembira. Yang kedua, al-hidayah, ulul albab. Apa makna bushra tadi? Orang, oh Ustaz masih jadi lembu ni. Na'udzubillah min zalik. Ada berapa mereka layak dapat daripada Allah agar disampaikan oleh Rasulullah? 3. Tolong ikuti. Bushra, hidayah, ulul albab. Betul tak ketiga-tiganya ini sangat elok? Bushra, berita gembira, akan masuk syurga. Hidayah, dapat petunjuk. Dan ulul albab, orang yang berfikiran cerdas atau waras. Tapi syarat untuk mendapat title itu
ada dua. Pertama, suka mendengar. Tak kiralah apapun yang didengar itu, lebih-lebih lagi Quran dan Sunnah lah. Termasuk tak dengar nasihat, termasuk tak dengar ceramah, termasuk tak dengar tazkirah. Semua itu mendengar belaka. Cuma dari apa yang mereka dengar, mereka disuruh wayattabi'una. Ada kata-kata ittiba'. Allah tak menggunakan istilah yuqalliduna. Hendaklah mereka bertaklid, bukan. Wayattabi'una. Setelah dengar, mereka ittiba', mereka ikut. Ahsana. Mana yang lebih baik? Tadi kita dah sebut. Satu pandangan itu barulah dikatakan baik berdasarkan siapa yang cakap ke, atau berdasarkan kelulusan seseorang ke, atau berdasarkan kekuatan hujah. Kekuatan hujah itu yang betul. Orang macam itu saja yang layak dapat busyra, dapat hidayah dan ulul albab. Silakan. Yang doktor. Oh, berdosa tak? Yang tak ikut tu berdosa tak? Okey. Ustaz akan jawab nanti, boleh? Kita postpone dulu. Berdosa ke atau tidak? Sebab Ustaz masih tertangguh lagi nak jelaskan perkara ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ilmu Islam ada ittiba, ada taklid. Dia berbeza dalam satu ilmu dengan ilmu yang lain. Kata para ulama, dalam beribadat masih lagi diterima oleh Allah jika seseorang itu bertaklid. Kalau dia orang awam. Ustaz buat contoh. Orang pergi umrah, orang pergi haji. Betul tak pada umumnya orang kampung-kampung, orang awam, dia ikut saja? Boleh tak itu dikatakan sebagai taklid? Orang tawaf, dia tawaf. Orang sa'i, dia sa'i. Orang yang pergi ukuf, dia ukuf. Orang melontar, dia melontar. Tapi tanyalah dalil, dia tak tahu. Di Indonesia, statistik yang naik haji, dululah 10 tahun yang lalu, 75% daripada petani. Pada umumnya, betul tak petani tidak terdedah dengan ilmu Quran dan Sunnah? Boleh tak dikatakan mereka itu naik haji, umrah itu 75% itu ikut saja? InsyaAllah amal mereka diterima walaupun taklid. Tapi taklid tak boleh dalam akidah. Dalam fiqah, taklid masih lagi boleh diterima oleh Allah. Andai kata keadaan orang macam itu, kita perlu terima tak keadaan setiap orang? Keadaan orang di kota Lembah Kelang yang boleh ikut kelas 3 sesi dalam sehari. Tapi orang kampung-kampung di pedalaman 3 bulan sekali pun tidak dapat penceramah yang berkaliber. Betul tak? Jarang-jarang. Hakikat itu tu kita kena fahami. Oleh sebab itu, kalau mereka bertaklid dan mereka orang awam, Allah terima insya-Allah. Tetapi dalam bab akidah, ini bab yang kita belajar ni, akidah tak diterima berdasarkan taklid. Sebab apa? Akidah maknanya kepercayaan. Boleh tak? Boleh tak kata lain, akidah adalah keyakinan. Macam mana keyakinan boleh perolehi tanpa yakin? Dengan kata lain, kita boleh yakin tak sesuatu yang kita agak-agak? Tak boleh. Kena yakin. Itu yang Ustaz maksudkan pertanyaan tadi. Orang yang tidak ikut ni, lihat keadaan. Allah Maha tahu. Jangan sampai kita gunakan alasan Firaun. Masih ingat alasan Firaun?
Ustaz ada sebut minggu lalu kalau tak salah. Kalau belum pun Ustaz ulang sedikit. Ketika Musa, Harun pernah tak mendapat arahan daripada Allah supaya berdakwah pada Firaun? Betul tak mereka berdua mengatakan kami takut ya Allah dia zalim. Allah kata jangan takut. Engkau akan kami pelihara. Kami akan jaga. Kami akan selamatkan. Akhirnya dia berani. Pertama-tama yang ditanya oleh Firaun, tolong ikuti, man rabbukuma? Siapa Tuhan kamu berdua? Pertanyaan itu dianggap wajar tak? Sebab selama itu dia akan declare dirinya, ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang maha tinggi. Tiba-tiba Musa bawa lain ajaran. Lalu timbul pertanyaan, man rabbukuma? Musa jawab, kita boleh dapat tafsiran dan kisah lengkap ini dalam surat Taha. Musa jawab, Tuhanku adalah Tuhan yang menurunkan hujan. Tuhanku adalah Tuhan yang mencipta langit dan bumi. Tuhanku adalah Tuhan yang membentuk segala-galanya. Bentuk-bentuk tertentu, semua itu kerja Tuhanku. Oleh sebab itu, sembahlah dia. Itulah Tuhan yang sebenar. Coba dengar apa kata Firaun. Kata-kata Firaun ini, pertanyaan Firaun ini, banyak diikuti oleh umat akhir zaman. Tolong ikuti pertanyaan Firaun. Wa ma balul qurunil ula. Bagaimana nasib dengan orang-orang yang terdapat pada kurun-kurun terdahulu yang tak sembah Tuhanmu? Mereka disiksakah? Kata ulama tafsir menjelaskan ayat ini. Pertanyaan Firaun itu karena tidak dapat jawab apa yang Nabi Musa cakap. Menurunkan hujan, membentuk kita semua, mencipta langit dan bumi. Betul tak itu kerja Tuhan? Kerja Allah? Wajar tak kepada dia saja kita menyembah? Bukanmu seolah-olah secara tersirat? Untuk mengalihkan isu, karena tak dapat menjawab hujah Musa, dia lalu balik. Bagaimana dengan orang-orang kurun-kurun terdahulu? Sama tak dengan pertanyaan setengah-setengah orang hari ini? Nah, kalaulah yang Ustaz sampaikan ini benar-benar, sedangkan nenek moyang dulu-dulu lain, masuk neraka semualah mereka. Exactly. Pertanyaan Firaun. Karena tak mampu nak berhujah dengan hujah Quran dan Sunnah yang disampaikan. Boleh faham maksud saya? Tapi walau bagaimana, kita perlu akui tak, kemampuan manusia dalam berhujah tak mampu. Tak sama. Itu sebabnya dalam bab fiqh, kalau beramal, apalagi dia punya guru itu guru mursyid. Faham makna guru mursyid? Bukanlah orang-orang jahil. Gurunya itu memang orang-orang yang ada kelulusan, orang yang kepahaman. Lalu kita ikut, insya-Allah ibadat kita Allah terima, insya-Allah. Tetapi dalam bab akidah kita kena ingat. Itu sebabnya mengapa Ustaz gunakan istilah kemantapan akidah berlandaskan Quran dan Sunnah. Ada kaitan tak? Sebab semua Allah kata benar belaka. Semua Rasul kata benar belaka. Muncullah akhirnya akidah. Dan akidah terima tak bila seseorang itu bertaklid? Terima tak? Ustaz ada sebut di dalam soalan kubur. Orang-orang kafir ketika ditanya man rabbuka? Dia akan jawab macam itu. Wa man nabiyuka? Aku tak tahu. Ada kaitan tak karena ketiadaan ilmu? Wallahu a'lam. Nanti kita teruskan dulu. Muka surat sebelumnya kita bahas bab talfik. Talfik ada 2 jenis. Talfik ada berapa jenis? Talfik yang tercela. Tolong ikuti talfik mamduh. Maaf, talfik mazmum. Talfik mazmum. Mazmum maknanya tercela. Dan yang kedua, talfik mamduh. Talfik mamduh. Tulisannya macam ini.
Talfiq ada berapa macam? Dua. Tolong ikuti. Talfiq mazmum. Talfiq mamduh. Talfiq mazmum maknanya talfiq yang tercela. Talfiq yang kedua, talfiq mamduh, maknanya talfiq yang terpuji. Okey, kita bahas dulu. Apa dia talfiq yang tercela? Talfiq mazmum atau talfiq yang tercela ialah jika kita mengikuti pandangan seseorang atau sesuatu mazhab hanya berdasarkan taklid secara membuta tuli tanpa mengetahui dalil-dalilnya. Dan talfiq jenis ini adalah dilarang dalam Islam dan bercanggah dengan wasiat imam-imam mazhab di atas. Kita tadi ada sebut tak keempat-empat imam mazhab punya pandangan? Jangan ikut aku, tapi ikutlah Quran. Bila pendapat aku bercanggah dengan Quran dan hadis, campak ke tembok pendapatku. Semuanya ada tak semacam larangan talfiq mazmum? Nah, sebab bila kita ta'assub dengan pandangan mereka, bermakna kita telah termasuk ke dalam talfiq yang mana satu? Bila kita terlalu ta'assub sampai tolak Quran dan sunnah. Talfiq mazmum. Talfiq yang terpuji. Talfiq yang terpuji. Iaitu jika kita mengikuti pandangan seseorang atau suatu mazhab dengan berasaskan dalil dan hujah-hujah tertentu. Talfiq jenis ini diperbolehkan karena kita memang disuruh supaya mengikuti mana-mana pandangan yang lebih baik. Kita disuruh tak supaya mengikuti pandangan yang lebih baik? Itu ayat yang kita bacakan tadi. Tolong ulang sekali lagi. فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهُ wa ulaika hum ulul albab. Sampaikanlah berita gembira itu kepada hamba-hambaku yang mendengarkan perkataan Al-Quran dan Al-Hadis, lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Tolong ikuti. Tolong ikuti. Allahumma ja'alna minhum. Apa maknanya? Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Itu yang kita selalu sebut. Bila tentang perkara-perkara buruk pula, na'udzubillah min dzalik. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teringat dengan apa yang Imam Ibn Taymiyah sebut dalam tafsirnya. Imam Ibn Taymiyah dia ada tafsir tersendiri. Namanya, tolong ikuti, At-Tafsirul Kabir. Tafsir besar. Itu namanya sajalah. At-Tafsirul Kabir. Kata beliau, manusia bila dibagi berdasarkan mendengar, manusia terbagi 4. Manusia yang tidak suka mendengar. 1. Wujud tak dalam masyarakat? Tak suka mendengar. Yang kedua, manusia yang suka mendengar. Dah 2. Tapi ada tapinya. Dia suka dengar tapi tak faham. Bukan hanya dia suka dengar ceramah Tamil yang dia tak faham. Bukan. Masuk kelas saja langsung tidur. Macam mana tak faham? Betul tak? Ini bukan menyindir ya. Bukan menyindir, bukan. Di sini tak ada. Semuanya bagus-bagus belaka. Yang satu tak suka mendengar. Yang dua suka mendengar tapi tak faham. Baru yang ketiga mendengar dan faham. Bagus tak? Bagus.
Lagi bagus yang keempat. Dia mendengar, dia faham dan mengamalkannya. Kalau boleh tambah satu lagi, 5 lagi bagus. Apa dia yang terbaik ni yang kelima? Yes. Dia suka mendengar, dia faham, dia amalkan secara peribadi dan dia sebar-sebarkan apa yang dia tahu kepada orang lain. Cantik pembahagian Imam Ibn Taimiyah terhadap manusia yang suka mendengar. Walaupun hadirin dan hadirat kita tahu mendengar ini mustahak tak? Mana yang lebih mustahak antara mendengar dengan melihat? Mana lebih mustahak, walaupun dua-dua mustahak melihat dan mendengar, tapi yang lebih mustahak boleh mendengar. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut barangkali dalam Al-Quran antara melihat dengan mendengar disebut berapa kali? Secara bergandingan 19 kali. 17 kali dengar. Hanya 2 kali saja lihat. Maksudnya begini. Mendengar dengan melihat disebut dalam Quran bergandingan sebanyak berapa kali? 19 bergandingan. Mendahulukan mendengar baru melihat 17 kali. Melihat disebut dahulu baru mendengar hanya 2 kali. Ini memberi isyarat. Walaupun kedua-dua indera tersebut melihat dan mendengar adalah penting bagi manusia, tapi mendengar lebih penting daripada melihat. Seorang ulama yang juga doktor di Mesir pernah memberi panduan atau pandangan. Di antara bukti pendengaran adalah lebih penting daripada melihat. Sebab kata beliau, pendengaran baby dalam kandungan berfungsi lebih dahulu daripada melihat. Beliau buktikan apabila berdekatan pusat ibu yang hamil diperdengarkan suara yang kuat, baby akan bergerak. Menunjukkan bahawa pendengarannya function belum? Sudah berfungsi belum? Sudah berfungsi. Dan penglihatan tidak berfungsi kecuali setelah lahir. Betul tak? Kalau boleh lihat dalam perut banyak cerita kita. Itu satu. Yang kedua lagi menarik. Apa kata beliau? Manusia apabila lahir dalam keadaan buta tapi mendengar, tak mustahil dia akan hafaz Al-Quran. Betul tak? Jadi imam. Yang belakang ni makmum celik-celik belaka. Yang buta ni jadi imam. Tetapi apabila baby yang lahir dalam keadaan tidak mendengar, walaupun matanya terang, dia automatically bisu. Sebab pertuturan ini hasil dari pendengaran. Betul tak? Cucu. Karena dia biasa dengar susu. Nasi. Dia sebut naci. Begitulah pelatnya dahulu, kemudian jadi betul. Karena dia dengar dulu, baru dia bertutur. Kalau tidak ada sesuatu yang dia dengar, macam mana anda bercakap? Boleh faham? Satu analisa yang cukup cantik dari seorang doktor tentang itu sebabnya kalau kita lihat apa rahasianya orang yang setia dengan Allah dan Rasulullah, slogan mereka senang saja, sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Betul tak? Mentaati Allah itu ada kaitannya dengan pendengaran. Betul tak? Dengan pendengaran kita himpun knowledge, ilmu. Mana lebih dahulu, amal atau ilmu? Itu sebabnya sami'na dahulu baru wa ata'na. Dengan kata lain, bila tak suka mendengar ceramah atau tazkirah, jangan haraplah awak akan taat pada Allah dengan sempurna. Impossible.
Boleh faham? Ha? Okey, kita sampai ke peringkat yang kesimpulan. Pertama, Islam adalah agama apa tadi? Yakin. Cuba ya, bila bercakap tentang yakin ini. Abu Bakar As-Siddiq. Tolong ikuti. Az-zulumatu khamsun. Wasrujulaha khamsun. Ad-dunya zulmah. Wasirajulahu at-taqwa. Waz-zambu zulmah. Wasirajulahu at-taubah. Wal-qabru zulmah. Wasirajulahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal akhiratu zulmah. Wasirajulaha al-amalu salih. Wasiratu zulmah. Wasirajulahu al-yaqin. Terjemahannya, gelap ada 5, pelita yang meneranginya juga 5. Dunia ini gelap. Pelita yang menerangi dunia adalah takwa. Faham makna takwa? Buat yang Allah suruh, jauhi. Tadi ayat kedua surat Al-Baqarah, Allah ada sebut tak? Inilah kitab Quran, tidak ada keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang takwa. Hudal lil muttaqin. Maknanya kita perlu balik tak kepada Quran? Yes, itu kalau tidak dapat title takwa. Dosa adalah gelap dan pelita yang meneranginya taubat. Betul tak ada hadis Nabi bila manusia buat dosa 1 binti hitam melekat pada hatinya? Bila 5, bila 10, bila taubat jadi putih balik hatinya, bersih. Jadi cara untuk membersihkan hati dengan apa tadi? Taubat. Jangan minum Clorox. Jangan minum sabun. Tobat. Wal qabru zulmah, kubur juga gelap. Pelita yang meneranginya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah ada kaitan tak dengan Quran? Sebab itu kalamullah. Muhammad Rasulullah ada tak hubungannya dengan hadis Nabi? Yes. Sebab pertanyaannya man rabbuka wa man nabiyuka, macam mana nak jawab bila tak kenal Allah, tak kenal Rasul? Akhirat juga adalah gelap, pelita yang meneranginya amal saleh. Amal saleh. Nah, yang menarik, titian siratal mustaqim juga gelap. Dan pelita yang menerangi kamu ketika meniti siratal mustaqim adalah yakin. Yakin. Cuma hadirin dan hadirat, ada kaitan tak yakin dengan ilmu? Ada tak? Nabi ada sebut tak siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga? Permudahkan jalan ke syurga kan dengan makna lain, Allah lancarkan perjalanannya meniti siratal mustaqim. Yes. Yakin. Yakin boleh tak datang begitu saja, tak semena-mena tanpa kita belajar? Impossible. Mesti belajar dulu, baru yakin. Okey. Islam adalah agama yakin, agama ilmu, agama hujah. Bukan agama sangkaan atau warisan nenek moyang atau taklid buta. Keyakinan yang tidak dibina di atas hujah adalah keyakinan palsu. Yang kedua, kita wajib hormati pandangan para imam mazhab. Hadirin dan hadirat, pandangan-pandangan imam mazhab wajib tak kita hormati? Mengapa wajib? Walaupun mereka salah. Ustaz, kita wajib hormati walaupun mereka salah. Jawabnya macam ini. Mereka imam-imam mazhab yang 4 itu ada kelayakan tak untuk berijtihad? Ada kelayakan tak? Keempat-empat itu sepakat ahli sunnah wal jamaah, ulama yang memang layak untuk berijtihad. Nabi pula bersabda, siapa yang berijtihad menggunakan akal fikirannya, berlandaskan Quran dan sunnah, bila dia berijtihad itu benar, dia dapat 2 pahala. Pernah dengar? Dan apabila dia berijtihad ternyata salah,
dia tetap dapat 1. Jadi mengapa kita mesti salahkan mereka? Kalau tak mau ikut, tak mengapalah. Karena kita memandang ada pendapat lain yang lebih kuat. Tapi tolong, jangan salahkan mereka. Mereka tak bersalah di sisi Allah. Sebab, betul tak? Andai kata salah pun mereka dapat pahala 1. Dengan kata lain, siapalah kita berbanding dengan imam-imam mazhab. Itu sebabnya Ustaz cenderung pada pendapat tidak salah bermazhab. Yang salah adalah ta'assub mazhab. Beza tak? Fanatik tak menentu, itu yang salah. Hadirin dan hadirat, kita di Malaysia walaupun mazhab Syafi'i, tapi dalam bab zakat kita tidak ikut Syafi'i. Syafi'i kata mesti keluarkan makanan utamamu, beras. Betul tak yang mengatakan boleh duit ini adalah Imam Abu Hanifah? Betul tak? Macam itu. Itu maknanya talfiq mazmum atau mamduh. Bila kita bermazhab Syafi'i, silakan. Tapi dalam perkara-perkara zakat, kita kasih duit, ikut pula Hanafi. Kita mengambil talfiq mazmum atau mamduh. Mamduh, yang terpuji. No problem, tak ada masalah. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, talfiq. Iaitu mengamalkan pandangan beberapa mazhab. Diperbolehkan sekiranya berdasarkan dalil yang kokoh. Sedangkan talfiq hanya atas dasar taklid, itu yang tercela. Oh tidak, saya walau macam mana pun, saya tetap dengan mazhab saya. Boleh tak itu termasuk talfiq yang tercela? Setuju tak kalau Ustaz katakan dalam masyarakat masih ada lagi talfiq mazmum ini? Yes. Allahu Akbar. Mudah-mudahan dengan pendedahan pagi ini kita dapat sedikit tambahan ilmu. InsyaAllah kita jumpa minggu hadapan dengan buku baru. Salam tadi Ustaz. Oh ya. Ustaz tadi ada janji nak jelaskan sedikit. Sebenarnya sudah Ustaz jelaskan pun tadi. Sebenarnya bila ditanya bila tidak ikut itu dosa tak? Ustaz lebih cenderung lihat keadaan. Bila orang tersebut sangat daif ilmunya. Daifnya ilmu ini macam nenek moyang kita dulu. Bukan karena tak mau belajar. Ustaz yang mengajar yang tak ada. Betul tak? Kita akui sajalah. Kalau tak salah, lebih kurang 40 tahun, 50 tahun yang lalu, kalaupun belajar itu perukunan saja. Tahu perukunan? Kitab tulisan Jawi, ada dalil-dalilnya tanpa menyebut kekuatan hujahnya, derajat hadisnya. Betul tak? Kalau tersalahlah, Ustaz lebih cenderung mereka dimaafkan. Tapi pada zaman ini, ada masalah orang yang tak mau belajar. Sebab orang yang mengajar banyak. Itu kesimpulan daripada. Cuma yang kedua, setengah ulama berpendapat, kita boleh setuju, boleh tidak. Dalam masalah ibadat, kalau kita ikut guru yang mursyid, yang faham agama, kita pula terlalu awam. InsyaAllah Allah terima amalnya. Tapi yang tak diterima ini dalam bab apa tadi? Akidah. Apa sebab akidah tak boleh taklid? Karena dia keyakinan. Betul tak keyakinan? Mestilah dengan adanya dalil. Sekarang tak yakin. Pakai agak-agak tak boleh. Itu sebabnya dalam ilmu akidah ada yang namanya kufur syak. Apa makna kufur syak? Kufur ragu-ragu. Apa contoh Ustaz? Pak Suhaimi percaya tak adanya hari kiamat? Dah mati nanti kita akan bangkit dari kuburan. Pak Suhaimi pula jawab, I'm not sure Ustaz. Saya agak-agak macam itulah. Tak boleh. Dalam agama itu dipanggil dengan kufur zam atau kufur syak. Pak Muhammad Nur, percaya tak Quran ini kalamullah, tak boleh dipalsukan hingga kiamat? Saya tidak pasti Ustaz, tak boleh. Pak Haji, percaya tak Nabi Muhammad itu Rasul terakhir? Saya tidak begitu pasti. Tak boleh cakap tak boleh pasti.
Sebab itu, akidah tak? Akidah mesti. Yes, Nabi Muhammad Rasul terakhir. Siapa yang mendakwa ada Rasul lagi setelah Muhammad, Rasul palsu. Mesti cakap macam itu. Quran adalah inilah yang original. Itu sebabnya, ada tak setengah-setengah ulama menghukumkan Syiah itu kafir? Sebab bagi mereka, Quran yang original 17,000 ayat. Dan itu belum turun. Dia akan turun bersama Imam Mahdi. Sedangkan Allah ada sebut tak pada ayat 9 surat Al-Hujur, sesungguhnya kamilah menurunkan Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. Betul tak ayat itu memberi jaminan Quran tak boleh dipalsukan? Adapun tentang berita, kononnya di Arab Saudi ada beberapa ayat Masjidil Aqsa telah diselewengkan, dipersetujui oleh orang-orang penting di sana. Ustaz tidak ada komen sebab Ustaz datanya pada pihak tertentu, belum lagi dapat jawapan yang pasti. Apakah betul atau tidak? Kita kena ingat, tolong kita, kaedah dalam ilmu balaghah, al-khabaru yahtamilu as-sidqu wal kizib. Setiap perkhabaran yang kita terima, dia ada dua kemungkinan. Mungkin benar, mungkin palsu. Itu sebabnya bila kita dapat WhatsApp ke atau Telegram, jangan segera forward. Walaupun menurut akal kita tu elok, cantik. Ini pagi tadi Ustaz dengar pula, ada Ustaz saya baca dalam satu YouTube. Dosa orang yang tidak salat adalah lebih besar daripada berzina 1000 kali. Kita tak nafikan. Mana lebih besar dosa? Langgar larangan atau tidak buat suruhan? Mana lebih besar? Tidak buat suruhan. Kan kita ambil daripada kesimpulan kisah antara Iblis dengan Adam. Dosa siapa antara Iblis dan Adam lebih besar? Dosa siapa? Apa sebab? Karena dia musuh kita kan? Karena dia disuruh sujud, dia enggan sujud. Adam dan Hawa dilarang dekati pokok larangan tapi dilanggar. Dosa tak? Cuma kita compare mana dosa lebih besar. Dosa Adam ke atau Iblis? Alasan kita karena dia tidak buat suruhan. Sebab motifnya, bila suruhan tak dibuat, biasanya motifnya sombong. Motif melanggar larangan biasanya tertipu. Betul tak datuk dan nenek kita ditipu oleh Iblis? Iblis pula begitu ditegur oleh Allah, mengapa aku mesti sujud pada dia? Kan aku kau cipta dari api yang sifatnya tinggi. Mengapa mesti sujud pada Adam yang berasal daripada tanah yang rendah? Patutnya dialah yang sujud. Kan maknanya jawaban sombong. Bukan ustaz reka, jawaban itu ada dalam Quran. Tapi datuk dan nenek kita begitu dilucut oleh Allah pakaian syurga, dalam keadaan malu, dia tutup anggotanya dengan daun-daun syurga sambil memohon. Rabbana zalamna, ya Allah kami telah zalimi diri kami. Nampak tak tawaduknya? Motif itu tu yang membuat kita tak nafikan. Bila tidak tinggal salat, memang lebih besar daripada. Tapi sampai 1000 kali berzina, itu tunggu dulu. Tunggu dulu, kita tidak sahihkan itu. Apa tadi Pak Suhaimi? Oh ya, Ustaz, apa dalil larangan makan kelawar? Kelelawar ya? Apa kelawar? Beruang. Keluang. Kelawar boleh, kelelawar juga boleh. Dua istilah ini sama. Hadirin dan hadirat, Ustaz sempat semalam salat Jumaat di Indonesia. Dengar tapi lah. Cantik ulasan beliau. Untuk terhindar daripada virus corona ini, ada 3 perkara yang kita patut buat. Jangan datangi negeri yang sedang merebak. Ini telah dilakukan oleh kerajaan kita, kata orang Indonesia. Indonesia memang melarang rakyatnya pergi ke China atau menerima orang sana untuk datang ke sini. Itu kan satu cara juga.
Yang kedua, kita jangan makan perkara-perkara yang dilarang memakannya. Okey, bila ditanya, adakah pengharaman? Tidak ada dalil yang nyata tentang pengharaman. Cuma dalam arahan Allah, kulu tayyibat. Maaf. Makanlah kamu perkara benda-benda yang halal lagi tayyib. Halalan tayyibah. Halal lagi tayyib. Walaupun tidak ada pengharaman secara jelas, tapi dia tidak tayyibah. Itu juga patut tak kita hindari. Apalagi apa yang Ustaz bacalah, ada 4 binatang yang dikatakan sumber virus tersebut. Ular, kelelawar, apalagi khinzir. Lagi, betul tak? Ini sangat banyak di kawasan Cina sana. Itu besar kemungkinan. Dan satu lagi tambahannya, juga kita bagus, jangan pergi ke Cina. Yang kedua, kita jauhi kecuali makanan yang halalan tayyibah. Dan yang ketiga, juga ada larangan daripada Allah. Kulu washrabu wa la tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin. Makanlah, minumlah, jangan berlebih-lebihan. Sebab Allah tak suka kepada yang berlebih-lebihan. Walaupun itu halal, bagus, tapi bila berlebih, betul tak? Apalagi Rasul pernah bersabda, punca segala penyakit adalah dari perut. Perut. Karena makanan tidak selektif. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah dirahmati Allah. Alhamdulillah kita dah selesai buku yang 4. Buku 5 akan terima minggu depan insya-Allah ya. Itu bagi yang hadir saja. Jadi buku itu terhad diwakafkan oleh seorang jemaah di sini. Jadi siapa yang perlukan buku itu percuma hadirlah minggu depan. Ya, waktu yang sama jam 10 pagi juga ya, minggu depan. Jadi bilangan terhad, jadi pandai-pandailah datang ya minggu depan ya. Dan insya-Allah saya cuba dapatkan penaja breakfastnya minggu depannya. InsyaAllah ya. Ada, memang dah ada sebenarnya penaja dia. Dan terima kasih penaja hari ini. Malahnya roti canai dah habis lah belakang sana. Tak ada can lah nak bawa balik ya. Sedap sangat agaknya hari ini ya roti canai. Okey, satu lagi. Apa nama ni, baru-baru ni, maaf saya tersentuh sikit pasal Batam saya. Ada sekolah El Yasin, pelajar-pelajar. Dulu kalau diingatkan, kita ramai jemaah di sini menaja pelajar-pelajar sekolah El Yasin di Batam ya. Dan baru-baru ini pihak El Yasin ada hantar surat melalui WhatsApp kepada semua penaja menawarkan sama ada nak sambung ataupun tidak tajan tersebut ya. Jadi pada saya sebagai wakil daripada lot 2866, saya galakkan para penaja teruskanlah menyumbang. Sebab mereka masih memerlukan sumbangan itu. Lebih-lebih lagi saya diberitahu oleh UD bulan Mac, bulan Mac ni akan mulanya sekolah tahfiz di Masjid Az-Zahra ya, masjid baru ya. Jadi perlukan banyak wang untuk memulakan pembelajaran yang baru ni. Tahfiz ya, sampai 30 orang. Jadi pada saya sekali lagi saya ulangi, supaya teruskanlah menyumbang itu kepada sekolah El Yasin ya. Mungkin Ustaz ada nak tambah sikit. Silakan. Terima kasih Pak. Ini yang Ustaz cuba nak sampaikan. Dulu bantuan kepada personal murid. Kami sepakat dari Yayasan Batam Gemilang, kita hendak robah bantuan itu bukan kepada personal. Sebabnya ada 2-3. Sebabnya ada budak-budak itu dah tamat. Yang kedua, yang paling menyibukkan dan memeningkan kepala bagi pihak yayasan, orang-orang sana ada semacam tabiat yang kurang baik. Bila dengar saja anaknya dapat bantuan luar negara, mereka minta serahkan pada anak itu. Serahkan untuk mereka belanjakan. Bukan untuk itu.
Itu kan memeningkan kepala kita. Pening kepala kita bila yang kita bantu itu personal setiap anak-anak yang belajar. Bapaknya datang ke sekolah minta itu kan dibantu untuk anak kami biar kami manfaatkan. Kalau itu terjadi jangan haraplah. Untuk tidak memeningkan kepala, silakan kalau ingin membantu tapi atas nama pengelolaan sekolah. Bukan hanya untuk murid, kita juga perlu untuk menggaji guru-guru. Kan maknanya sama juga. Sama juga. Percayalah, kita sangat amanah dalam hal ini. 1 sen pun kita tidak akan selewengkan, tapi semata-mata untuk itu. Itu sedikit tambahan, Pak. Ya. Ustaz semalam kerana tidak mendudukkan sebab March ini kita tidak gunakan masjid, kita perlu kapet, kita perlu mimbar, kita perlu mikrofon, kita perlu pintu. Itu yang Ustaz jadi terlambat ke bandara semalam itu. Banyak yang tidak dibahas. Cuma yang menarik ini, masjid kita dijadikan sebagai pilot project. Projek contoh untuk Batam keseluruhannya yang kita namakan masjid kita Masjid Tahfiz. Bukan markas tahfiz. Masjid Tahfiz maknanya di masjid itulah anak-anak itu akan tinggal selama mereka belajar. Pada umumnya mereka itu budak-budak lepasan SPM, cuma dengan syarat nak masuk itu mesti dah hafal 30 juz. 30 juz, bukan 1 juz, 2 juz. Itu sebabnya mereka budak-budak SPM yang kita ambil dari seluruh Indonesia, tidur di situ. Jadi masjid itu tidak hanya diimarahkan 5 kali sehari semalam bila ada azan salat fardu, tapi sehari-harian hafazan Quran dan ilmu-ilmu gamat semuanya dilaksanakan di masjid yang sama. Dari situlah kita harapkan kelak akan kita sebar-sebarkan lulusan dari sana ke tempat-tempat yang lain untuk buat masjid tahfiz. Mereka tinggal di masjid, mereka akan mengajar pula yang lainnya. Jadi memang kita memerlukan sangat banyak biaya lah. Itu sedikit gambaran. Kalau ada jemaah kita yang berminat untuk hantar anak ke cucu sana, Ustaz boleh? Ya, Ustaz sedang buat flyer tu sampai ke situ. Maksud kita bukan hanya untuk Batam, tapi juga kita akan pelawa negeri-negeri yang berdekatan dengan Batam, berjiran. Sama ada Singapura atau Malaysia. Bukan sekarang lah, sebab asrama kita belum buat lagi. Takut tak tertampung. Terima kasih, Pak. Okay, saya nak sambung sikit lagi ialah tentang subjek yang Ustaz ajar ialah bukan saja pengukuhan akidah tapi juga tafsir ya. InsyaAllah tafsir akan kita mulakan balik semula pada bulan Mac Ustaz ya. Bulan Mac. Tapi itulah ya, memandangkan kedudukan kewangan kita mula menurun. Jadi buat Ustaz punya kelas terpaksa kita selang-selikan pengukuhan akidah dan tafsir. Ya, jadi pengukuhan akidah kita akan mulakan minggu pertama, minggu kedua diikuti dengan tafsir juzuk amma, kemudian pengukuhan akidah balik, kemudian tafsir surah Ali Imran. Ya, jadi maknanya dalam sebulan kurang 2 kelas lah untuk kelas Ustaz ya. Jadi kita terpaksa kurangkan kelas kerana kita sekarang buat pada hari Sabtu dan Ahad sahaja ya. Tak adalah buat malam-malam lagi. Jadi ini pun juga untuk kurangkan perbelanjaan ya di sini ya. Jadi itu saja pengumuman saya. Jangan lupa esok kelas Ustaz Kariman bermula jam 10 ya. 8.30 tidak ada kelas. Besok jam 10 dan breakfastnya bihun goreng insya-Allah. Adalah kuis-kuis sikit ya. InsyaAllah ya besok. Jadi tak perlu bimbang tentang breakfast besok. Sekian, insyaAllah jumpa esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.